Tiga langkah untuk berjaya dalam hidup dunia akhirat, insya-Allah. Kita mesti ada struktur. Yang pertama, kesedaran. Mesti sedar bahawa kita ini sementara di dunia, dunia dijadikan untuk kita, kita dijadikan untuk akhirat. Apa-apa pilihan mesti betul. So, pilihan, kemudian kesedaran, lepas tu pilihan, lepas tu keputusan kehidupan ataupun nasib kita dunia akhirat. So, pilih kesedaran hanya dengan ilmu, ya. Kita punya pilihan berdasarkan hati kita, so kita kena develop hati kita, fikiran kita, emosi kita, dunia dalaman kita, kena buat healing. Kalau kita ada luka-luka lama, kena healing, maafkan orang. Then kita akan nampak keputusan, kesihatan, ketenangan, kebahagiaan, kekayaan, kewangan, semua tu. So kita punya awareness dan pilihan tu kita bertanggungjawab. Sebab tu orang yang spiritually mature, orang yang matang jiwanya, dia akan hentikan dan tidak akan cuba mengubah orang lain melainkan diri dia. Dan bila kita tengok yang kat luar ni, kita punya kesihatan kalau tak sihat, tak bahagia, rezeki payah, anak tak mulia, semua tu, jangan salahkan, jangan cuba nak betulkan yang kat luar ni. Kita betulkan kita punya kesedaran, ketuhanan, ketakwaan kita, dan kita ubah kita punya pilihan setiap saat, pilihan raya kehidupan kita, dan ubah kita guna kat luar ni. Okey, kita dah hidup daripada dalam keluar. Okey, dan tentukan energi kita sentiasa penuh kasih sayang tanpa syarat. Assalamualaikum.